Kita pergi pada surat sekepi lah. Dia kata masalah tu ime khusus dia dilatih oleh majlis. Udah kena berikan dengan majlis ni kita baca kan. Dia kata saya pernah mengaji tajwid di tempat yang lain. Dan di sini dua orang guru hak dulu dan hak sekarang ini. Terima kasihlah. Di atas kesungguhan kita ikuti dalam majlis mengaji tajwid. Deh, apa tu kalau boleh saya ni kena padah orang lain kata. Saya ni kena padah dia orang lain kata, mari mengaji dalam bab tajwid kerana kita sudah cukup dah hak Imam Ghazali duk mengepek sana. Dia kata, padah dah tu mengepek lagu tu tu padah dah bagi kita. Agak kita ajak orang lain kata mari mengaji tajwid dan mengaji kitab sini. Ia kata saya dengar baca email pada zaman saya tidak betul. Tak apalah, ia nak tanya kata sah kedok saya nak wakil menikah padanya. Jadi jawabnya gini. Jawabnya kita saya ni jangan kira saya sorang. Jangan kira saya sorang. Jadi jangan kira tu saya sorang tu saya hukum atau tak betul. Kau dulu. Kerana apa? Kemungkinan sahabat kita hukum kata tak betul tu kita ni ada pesen nau'um minal waswati. Ada satu macam satu bagai daripada waswah kata. Ataupun kita ni kurang masuk dengan dia. Lalu tu kita nak ke hukum kata ya tu tak betul tu dah. Nak sebab gini. Kita pergi curi sahaja kita tu. Curi sahaja kita boleh 2, 3, 4 orang. Hei, buat cuma perhati ya. Waktu email tu duduk baca. Betul ke tak dengan kaedah tajwid? Duduk itu, duduk situ. Deh, buat cuma perhati. Aku duduk perhati banyak minggu dah. Tak betul je duduk baca dengan kaedah tajwid. Hak aku mengaji. Cuba mau perhati. Betul tak dengan kaedah tajwid? Orang tu jawab, aku nak perhati pun tak tahu ke aku tak kerti tajwid. Buat molek. Tak apalah ambil hak kerti. Ambil hak kerti tajwid tu, we dia perhati boleh 2, 3, 4 orang. Buat gitu. Deh. Bila dia perhati dah 2, 3, 4 orang dah tu, dia dapatinya tak betul sungguh. Tak betul sungguh. Deh. Di situ tu, dua pilihan with kita. Dua pilihan with kita. Nombor satu, kalau kita berasa yakin kata, dengan kita tegah ni, ada kesan. Ya paling terima kasih kita. Oh, mujalah mau tegah aku. Lama dah aku tak jadi lagu ni je. Oh, lama dah ikut hamba perhati. Allah, aku mujalah mau tegah aku. Mulah boleh heret aku lepas daripada sana. Ada tak terima nak jawab itu? Ada tak? Ada tapi jarang. Ada gitu? Ada tapi jarang. Kalau tak boleh hak nombor satu, mari wayak kambo. Mari wayak kambo. Mari wayak kambo kata babo, tu ime kapu ambo ni mengikut ambo duk perhati. Bukan ambo sore. 4-5 orang dah duk perhati bo, nampak tak betul. Mari wayak kambo. Ya tu ime ni ada gemala dia. Ya ada gemala ya. Buat rocah tak kena gemala ke? Ya berdah kelik lah. Dah. Banyak hak dia mau mai doa ya kamu kita panggil mai kecek bitori fil hikmah. Nah, kita kata tu ime ni maahlah ada pengaduan mari ni boleh tak kalau lagu ni tu ime tak sah jadi tu ime semaye. Hanya tu ime jadi tu ime kapung. Tu ime semaye ni tu ime carilah orang-orang hak ahli kapung tu orang siapa kata jomrak. Uya jadi tu ini. Tu ini tak ada siang hang apa ahli. Tapi sama demo tak boleh kata lagu tu. Amo boleh kata. Nah, banyak bila kita nasihat gitu tu, jadi dia kata oh tak apa tak apa apa tak apa. Tak apa tak apa. So dah. Hak yang kedua pula kita duk panggil nasihat buku tulis surat nikah.
Kadang-kadang dia tulis bin Ilyah bin Iblis. Mana ada Malaysia bin Iblis? Nah, ha, kita panggil nasihat Tok Iman ni, dia tulis ni. Ayat tambah tulis diri. Allah, Tok Iman kalau tahu dia tuai murih ni. Baca Iblis ni, bukan baca Ilyah, baca Iblis. Oh gitu ke apa ya tu? Kita tulis kadang-kadang. Ha ni, ya ya gini, benda-benda seumpama ni kita kena ra'i menjadi banyak tapai sikit. Ya sebab gini, kadang-kadang hok mari duk kerusuh teh majlis kelah bi wadah. Kadang-kadang mari kerusuh nak jadi tu email siapa tiga kali tak lepas. Tak leh buat. Patu kita tanya orang kapo, hey, puak-puak demo ni ada dak lagi nak hantar orang mari kerusuh weh. Ya tu tak ada dah apa. Hok tu tu hok molek dah tu. Apa kita nak buat kan? Oh, hok tak lepas, hok molek dah ya. Hok duduk rumah, teruk tu. Teruk dah tu lagi. Ha, gak bila kita lepas wi, bila kita fan wi, benda-benda lagu ni turut belakang ni. Kita pun bukan puas hati. Tak puas hati juga. Benda-benda lagu ni turut belakang mari dia panggil. Ha, tapi wala bagaimana pun muka kita lepas dah tu dah. Ha, kita dia panggil kita pakalah dia tu bitariqil hikmah. Pastu kita koreksi. Kalau demo baikki boleh, ha demo sendiri. Ha, kalau demo baikki tak boleh, mari sini. Mari sini. Ha, gitu.